Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa fi ni'amahu kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalatika wa 'azimi sultanika. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-'uqadu wa tanfariju bihi al-qurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi ar-ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirha hifdzul Qur'ani wal 'amali bihi warzuqni minhu ilman munira wa sallim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi ya alim ya khabir ya mubin yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin faqihna fid din wa alimna at-ta'wil wa at-tasbit. Rabbi yasir wa la tu'asir ya karim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farudhu ilayya inda hajati wa la tunzini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Fajazakumullahu khairan jazaa pada seluruh para hadirin hadirat muslimin muslimat. InsyaAllah kita sambung lagi bab pada menyatakan bertolong-tolong atas perkara kebajikan dan ketakwaan. Kita masuk hadis yang keempat dalam bab ini. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al-khazinul muslimul amin alladhi yunaffizu ma umira bih fayu'tihi kamilan muwaffaran tayyibatan bihi nafsuhu fayadfa'uhu ila alladhi umira lahu bih ahadul mutasaddiqain muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin alladhi yu'ti ma umira bih. Wa dhabatu al mutasaddiqain bi fathil qaf ma'a kasrin nun ala tathniyah wa aqsi ala al jam' wa kilahuma sahih. Dan dari Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-khazinul muslimul amin. Al-khazin bendahari, al-khazin yang menjaga simpanan khazanah harta, sebagai al-khazin. Al-muslim yang Islam, al-amin
yang amanah, yang dipercayai. Allazi yunaffizu ma umira bih, yang melangsungkan apa yang diperintah dengannya. Ini yang menjaga harta, mengurus takbir harta, duit simpanan. Fayu'tihi kamilan muwaffaran, lalu memberinya yang lengkap, sempurna, cukup. Tayyibatan bihi nafsuh, dengan hati yang baik. Dia mengurus dengan baik, jaga harta umat Islam dengan baik. Lalu dia gunakan harta umat Islam yang orang sedekah kepadanya, lalu diberi dengan cara yang sempurna, yang baik. Yang orang yang jaga harta umat Islam, orang sedekah, dia pegang amanah jaga harta ni, dia yang urus takbir harta ni. Macam ibarat menteri kewangan, mudah gitu. Kalau dalam satu organisasi bendahari sebagainya, yang mengurus duit, harta, aset sebagainya. Lalu dia urus orang beri sedekah ni, dia fikir niat dia nak sedekah. Terserah pada orang yang urus. Orang yang urus yang baik dengan baik, walau bukan duit dia urus baik. Dia menggunakan duit itu dengan baik pada orang yang sepatutnya diberi, cukup. Dia lakukan dengan hati yang baik. Fa yarfa'u ila alladhi umira lahu bih, lalu ia menyampaikan hartanya kepada yang diperintah untuknya dari harta itu. Artinya bila arahan dari ketua, sama ada ketua negara, pengurusi suatu organisasi, pengarah suatu organisasi, menurut keputusan mesyuarat suatu organisasi, suatu kepimpinan, lalu dia sampaikan harta tu dengan jalan yang betul, mengikut kesepakatan yang betul. Ada riwayat menyebut allazi yu'ti ma umira bih. Ada riwayat lain menyebut dia memberi apa yang diperintah untuk dia beri dengan harta yang dia simpan itu. Ahadul mutasaddiqaini, salah seorang dari dua orang yang bersedekah, dikira termasuk salah seorang dari dua orang yang bersedekah, dikira bersedekah juga, walau bukan duit dia. Orang yang sedekah dikira orang itu bersedekah, orang itu bersedekah. Ada pun orang yang jaga harta, dia bantu dari sudut siapa yang dia nak beri, ikut keputusan kepimpinan, maka dia pun dapat pahala sedekah juga. Contoh kalau masjid atau surau, yang ada di situ bendahari dia jaga duit bendahari. Masjid surau ni dia bukan macam bank. Bank dia ada manager bank, assistant manager bank. Bank dia kira kumpul berapa banyak duit yang disimpan dalam bank. Ada pun yang harta macam masjid, macam surau, duit orang ramai beri, maka dia, kewajipan dia bukan sekadar amanah jaga duit yang orang ramai beri, tetapi juga menggunakan duit yang orang ramai beri dengan cara yang baik. Ini dia. Besok ditanya kalau duit yang orang ramai beri dia tak guna dengan cara yang baik. Ini dia. Ini kita kena faham. Maka sebab dia urus dengan baik, dia jaga dengan baik amanah itu, lalu dia gunakan duit orang ramai dengan jalan yang baik, maka dikira pahala sedekah juga, dapat pahala sedekah juga. Ini dia. Ini dalam riwayat ada menyebut al-mutasaddiqaini, dibaca dengan dua orang yang bersedekah. Orang yang bersedekah
Ada orang yang menjaga harta, kemudian menggunakan duit orang yang bersedekah itu untuk diberi kepada orang, dikira sedekah. Yang kedua dibaca dengan lafaz jamak al-mutasaddiqin, orang-orang ramai yang bersedekah. Dengan orang ramai yang bersedekah, dia gunakan duit orang ramai yang bersedekah itu digunakan untuk diberi kepada orang lain, maka dia juga dapat pahala sedekah. Ini dia. Ini tugas yang dipanggil al-khazin, al-khazinul muslimul amin. Orang yang menjaga harta, dengan menjaga harta, diberi amanah jaga harta, yang muslim sifatnya, orang Islam, yang penuh amanah, yang penuh amanah. Ini dia. Maka daripada hadis ini disebut dalam kitab Nuzhatul Muttaqin, orang yang diberi tugas memastikan amal tugasnya itu dilaksanakan dengan baik. Orang yang diberi tugas lalu dilaksanakan tugas itu dengan jalan yang baik, seperti apa yang disebut tadi, sedekah. Orang beri sedekah, duit sedekah tu dia jaga. Tujuan orang sedekah tu, orang sedekah, contoh orang sedekah masjid. Orang yang sedekah kat masjid ni sebab apa niat dia nak sedekah masjid? Sebab dia tahu masjid ada benda yang dia nak uruskan. Sama ada nak bayar api air, nak urus masjid, nak bayar pekerja kalau ada pekerja, petugas-petugas nak dibayar, ataupun aktiviti program-program dalam masjid, nak beri makan orang ramai, ataupun kadang masjid memberi sumbangan kepada orang sekeliling yang payah, yang susah. Maka orang yang urus ni, yang jaga duit ni, dia urus dengan baik, dia dapat pahala yang sama, pahala sedekah itu, mendapat saham yang sama. Walaupun orang yang urus ni dia sendiri tak ada, dia sendiri bukan duit dia, bukan duit dia, dia dapat pahala itu. Ini dia. Di mana disebut dalam kitab Nuzhatul Muttaqin mensyarahkan hadis ini. Disebut hirsul Islam ala ada'il wajibat wal mas'uliyat ala al-wajhil akmal min ghairi taghyir aw inqas haqq wal 'amil al-mukhlis al-mu'tamal alladhi yunfiqu min malil ummah 'ala al-masalihil 'amah lahu min al-ajr kama law anfaqa min mali nafsihi. Islam menggalakkan, menganjurkan atas melaksanakan kewajipan, atas melaksanakan tanggungjawab, dan melaksanakan dengan jalan yang paling sempurna tanpa mengurangi, mengubah, dalam keadaan dilakukan dengan penuh ikhlas, penuh amanah. Seorang yang melaksanakan tugas tanggungjawab itu lalu menerima harta umat, para umat memberi harta, lalu disebarkan harta itu atas tujuan maslahah umum, kebaikan orang ramai. Kadang orang yang sedekah ni dia tak tahu nak sedekah mana. Contoh dia beri zakat, dia nak beri zakat, nak beri pada asnaf, dia tak tahu macam mana nak urus, nak beri pada asnaf. Maka diberi tanggungjawab kepada ulil amri baitul mal, menerima duit zakat untuk diurus. Maka orang yang beri ni dia dah dapat pahala dah. Orang sedekah ni dia jangan fikir dia dah dapat pahala. Hatta terhadap orang yang meminta-minta, orang meminta-minta ni amalan yang tak baik lah, orang minta-minta. Tapi kita beri ni kita dapat pahala dengan niat kita. Ini dia. Tak apa kita menghina, mengherdik sebagainya. Termasuk kita beri kepada badan-badan tertentu, organisasi ke apa ke, yang buat kerja amal Islam, termasuk yang terlibat dengan misi bantuan, pergi mana, bantu Palestin ke, Kemboja ke, mana ke, kita beri tu.
mereka laksana tanggungjawab. Duit kita sampai kepada orang yang susah di serata dunia, umat Islam. Umat Islam yang beriman ibarat dicubit peha kanan, peha kiri terasa. Ini dia. Ini kepentingan yang kita kena faham dalam hal-hal berkait ini. Maka kelebihan Islam itu, hatta orang yang mengurus harta dengan baik, duit orang ramai disumbang dengan jalan yang baik, maka mereka juga mendapat pahala sedekah. Ini dia. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika a'tarna 'alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bun'u 'alaihim bunyana rabbuhum a'lamu bihim qala alladhina ghalabu 'ala amrihim lanattakhidanna 'alaihim masjida. Firman Allah dalam surah Al-Kahfi ayat 21 yang bermaksud, dan demikianlah kami dedahkan hal mereka kepada orang ramai, supaya orang-orang itu mengetahui bahawa janji Allah menghidupkan semula orang mati adalah benar, dan bahawa hari kiamat itu tidak ada sebarang syak padanya. Pendedahan itu berlaku semasa orang-orang itu berbantahan sesama sendiri mengenai perkara hidupnya semula orang mati. Setelah itu maka sebahagian dari mereka berkata, dirikanlah sebuah bangunan di sisi gua mereka. Allah jugalah yang mengetahui akan hal ehwal mereka. Orang-orang yang berkuasa atas urusan mereka, pihak raja pula berkata, sebenarnya kami hendak membina sebuah masjid di sisi gua mereka. Firman Allah, wa kadzalika a'tharna 'alaihim. Menurut Imam Ibnu Katsir, wa kadzalika a'tharna 'alaihim, dan demikian pula kami pertemukan manusia dengan mereka. Ya, artinya menurut Imam Ibnu Katsir, Allah memperlihatkan mereka kepada manusia melalui firman-Nya, liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha, supaya manusia itu mengetahui bahawa janji Allah itu benar dan bahawa kedatangan hari kiamat tidak ada keraguan padanya. Bukan hanya seorang saja dari kalangan ulama salafun soleh terdahulu yang membicarakan bahawa di zaman itu para penduduk masih meragukan tentang hari kebangkitan dan hari kiamat. Berlaku umat dahulu yang sangat ragu-ragu terhadap kebangkitan semula, ragu-ragu tentang hari kiamat ni berlaku. Walaupun yang berpegang dengan agama tauhid sekalipun. Kita dalam Islam rukun iman, 6 rukun iman. Beriman kepada Allah, beriman kepada para malaikat, beriman kepada kitab-kitab, beriman kepada para nabi, para rasul, beriman kepada hari kiamat, beriman kepada qada dan qadar. Maka hari kiamat, hari akhirat, berkait juga dengan hari kebangkitan. Maka timbul ragu-ragu di kalangan umat terdahulu dalam hal ini. Walaupun beriman kepada Allah, beriman kepada nabi-nabi, tapi berkait dengan hari kebangkitan macam percaya tak percaya. Ini dia. Maka ada sebab
berlaku peristiwa-peristiwa ini menjadi pengajaran. Ikrimah mengatakan di antara mereka ada segolongan orang yang berpendapat bahawa yang dibangkitkan hanyalah roh-roh, yang dibangkitkan roh-roh, sedangkan jasad tak dibangkitkan. Ada percaya begitu? Adakah jasad kita jadi tanah begitu, hancur jadi tanah, tulang belulang hancur, roh aja yang dibangkitkan? Adakah begitu? Ini percaya begitu? Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengirimkan para pemuda penghuni gua sebagai hujah, bukti dan tanda yang menunjukkan hal tersebut, bahawa Allah membangkitkan jasad dan roh. Kisah Ashabul Kahfi menjadi bukti bahawasanya roh dan jasad akan bangkit. Bukan roh saja. Para ulama menyebutkan bahawa ketika salah seorang dari pemuda itu hendak berangkat menuju bandar untuk membeli sesuatu makanan yang sangat diperlukan, ia mengubah dirinya dan keluar dengan langkah yang sangat hati-hati hingga sampai ke kota, ke bandar. Dia sembunyi diri, tutup kepala. Mereka menyebutkan bahawa nama pemuda yang berangkat ke kota itu adalah Daksus. Ada juga kata Tamlikha. Ni dia. Ada begitu. Ni nama-nama ni banyak riwayat Israiliyat. Israiliyat dalam nama-nama sebenarnya. Tetapi ulama Islam dia mengambil juga, walaupun riwayat dari Israiliyat. Ulama menetapkan Israiliyat ini ada beberapa perkara. Pertama, ada kata Israiliyat ini bersesuaian dengan kitab dan sunnah, bersesuaian dengan ajaran Islam, maka kita terima. Ini dia, ini pertama. Ada kata Israiliyat itu menyalahi Al-Quran dan sunnah, kita tolak. Jangan terima lah, sebab bertentangan dengan Al-Quran dan sunnah. Adapun ada perkara Israiliyat yang di situ ada ibrah, pengajaran yang baik, maka kita ambil ibrah, pengajaran yang baik itu, walaupun kita tak pasti maklumat yang sampai itu benar atau salah. Maka maklumat itu kaedahnya kita tidak membenarkan dan tidak kita menafikan. Membenarkan pun tak percaya sangat, membenarkan pun tidak, percaya sangat pun tidak, menafikan maklumat itu pun tidak. Duduk tengah-tengah antara percaya tak percaya. Tetapi ibrahnya kita boleh ambil. Ibrah pengajaran, kisah tu boleh. Macam cerita-cerita dongeng, sang kancil ke apa, cerita-cerita dongeng, benar atau tidak terpulang. Kisah hang tua, hang jebat. Hang tua ni ada sejarah wujud, tapi cerita berkenaan hang tua macam mana yang lebih terlalu mendalam. Sampai ada maklumat, jadi kebal sebagainya, dengan keris tambah sari, siapa pegang keris sambil sari jadi kebal, itu wallahu a'lam. Namun kalau ada pengajaran yang baik, boleh kita ambil. Ini dia, ni kita kena faham. Pemuda ini menduga, menyangka bahawa dirinya masih belum lama meninggalkan kota tersebut. Padahal penduduk kota itu telah berganti generasi demi generasi, abad demi abad, dan umat demi umat, serta semua keadaan negeri telah berubah berikut dengan para penduduk, seperti yang dikatakan oleh seorang penyair yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Katsir. Ammad diyaru fa innaha kadiyarihim wa ara rijalal hayy ghaira rijalih. Adapun tempat-tempat tinggal mereka sama dengan tempat-tempat tinggal mereka di zaman lalu,
hanya orang-orang yang menghuninya bukanlah orang-orang yang seperti dahulu. Orang-orangnya berubah. Tempat macam sama aja. Macam kita hari ni, bangunan-bangunan di daerah Muar, bangunan lama dari tahun lama. Orang dah berubah. Yang masih ada lah. Itu pun dah uzur sebagainya. Tapi orang yang baru, generasi baru, bangunan kekal lama lagi. Ini dia. Ini berlaku pandangan dari pemuda ini terhadap kota tersebut, bandar tersebut. Maka dia tidak melihat sesuatu pun dari tanda-tanda kota itu yang telah dikenalnya. Tiada seorang manusia pun yang mengenalnya. Dia tak kenal orang tak kenal dia. Baik dari kalangan orang-orang khususnya maupun kalangan awamnya. Orang yang sama ada orang yang khusus, yang awam dah tak kenal. Dia nampak kebingungan dan berkata kepada dirinya sendiri, barangkali aku terkena penyakit sawan, atau dirasuk syaitan, atau sedang dalam mimpi. Dia rasa begitu. Aku ni dah tak betul ke? Dah gila ke? Rasuk syaitan ke? Atau duduk mimpi ni, tengah mimpi lagi. Tetapi dia menjawab sendiri dengan iman, demi Allah, aku tidak tertimpa sesuatu pun dari itu. Dan sesungguhnya kota ini baru aku tinggalkan semalam petang, tetapi keadaannya bukan seperti sekarang ini. Dia rasa memang betul dah tidur cuma semalam, semalam petang aja. Lalu dia berkata kepada dirinya sendiri, sebaiknya aku selesaikan urusan aku dengan segera, lalu aku meninggalkan kota ini. Malah nak fikir, nak cepat urus cari makanan. Kemudian dia mendekati seorang yang sedang menjual makanan, dan dia menyerahkan wangnya. Dia katakan wang perak, jenis wang zaman dulu, yang dibawa kepada penjual makanan itu, diberi kepada penjual makanan itu. Lalu ia meminta kepadanya agar memberi makanan. Tetapi ketika penjual makanan itu melihat wang yang diterimanya, lalu dia merasa hairan sehingga tidak mahu menerima. Tengok wang tersebut pelik. Maka dia berikan wang itu kepada orang sebelah yang jualnya. Sehingga akhirnya wang itu berkeliling di antara para penjual makanan, dan mereka mengatakan, boleh jadi orang ini telah menemukan harta karun yang terpendam. Ada begitu. Kedai sebelah masing-masing pelik. Mereka saling bertanya tentang identiti peribadi pemuda ini. Berasal dari mana wang ini? Barangkali dia dah jumpa harta karun. Sebenarnya siapa pemuda ini? Jawab, aku berasal dari penduduk kota bandar ini, dan aku baru meninggalkan bandar ini petang semalam. Sedangkan yang menjadi raja di kota ini adalah Dekianus, raja yang dia. Anggap dia ni dah tak betul. Dia ni gila. Akhirnya mereka bawa menghadap penguasa kota, pemimpin mereka. Lalu pemimpin kota itu menanya tentang peribadinya dan kisah dirinya. Kerana pemimpin merasa bingung keadaan itu, dan sikap orang yang ditanya itu jadi bingung, jadi pelik keadaan itu. Setelah pemuda itu menceritakan semuanya, sebab pemuda itu akhirnya cerita juga. Pada kawan-kawan suruh jangan cerita, diam-diam. Tapi sebab oleh kerana dia pergi, orang tak kenal dia pun dah tak kenal orang, dah pelik keadaan. Akhirnya dia cerita
kerana melihat kepada penduduk kota itu yang sangat tak sama dengan penduduk kota yang sebelumnya. Maka raja beserta penduduk kota itu ikut bersamanya ke gua tersebut. Semua ikut. Setelah sampai di pintu gua, pemuda itu berkata kepada mereka, biarkanlah aku masuk dahulu untuk aku memberitahu kepada teman-temanku. Lalu dia pun masuk. Ada suatu pendapat, mereka tidak mengetahui pemuda itu setelah pemuda itu masuk ke dalam gua, dan Allah menyembunyikan para pemuda itu dari mereka. Ada pendapat yang lain mengatakan mereka hilang, tidak mengetahui lagi berita tentang mereka. Ada pendapat lain juga yang memberi maksud tidak, bahkan mereka masuk menemui para pemuda itu dan melihat mereka. Raja yang ramai yang ada pengikutnya masuk sekali. Raja berjabat tangan dengan para pemuda penghuni gua itu dan memeluk mereka. Merasakan pelik keadaan itu. Saat itu raja kota tersebut yang namanya diriwayatkan Yandusius, namanya Yandusius. Para pemuda itu merasa gembira dengan kedatangan raja yang beragama tauhid, dan mengajaknya bersamanya kerana merasa rindu. Kerana nak bersama rindu, merasa rindu. Sesudah itu mereka saling meminta izin, mengucapkan salam, lalu kembali kepada tempat baringan mereka, dan kemudiannya Allah mewafatkan mereka kembali untuk sebagai bukti hidup sekejap, sebagai bukti saja tentang benarnya hari kebangkitan. Walaupun mereka beriman, beragama tauhid, tapi dalam perkara berkait dengan hari kebangkitan mereka ragu-ragu, sebab tak nampak dengan mata kepala. Akhirnya ditunjukkan mereka penghuni-penghuni gua yang dihidupkan oleh Allah Ta'ala. Allah Ta'ala boleh hidupkan penduduk penghuni gua. Imam Qatadah mengatakan bahawa Ibnu Abbas, ini zaman sahabat, Qatadah tabi'in rahimahullah, mengatakan Ibnu Abbas berangkat berperang bersama dengan Habib Ibnu Maslamah. Lalu mereka melalui sebuah gua di negeri Rom, dan mereka melihat tulang belulang manusia di dalam gua tersebut. Gua ada tulang belulang. Ada yang mengatakan bahawa tulang belulang itu adalah milik para pemuda penghuni gua. Maka Ibnu Abbas mengatakan sesungguhnya tulang belulang mereka telah hancur sejak lebih 300 tahun yang silam dahulu. Ini sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Jarir dalam tafsirnya, Tafsir At-Tabari. Kita melihat daripada nas-nas ayat 21 ini secara perinciannya lagi. Wa kadzalika a'tsarna 'alaihim, dan demikian pula kami mempertemukan manusia dengan mereka, yang artinya sebagaimana kami buat mereka menjadi tidur, lalu kami bangunkan mereka dalam keadaan utuh tubuhnya, maka kami perlihatkan mereka kepada orang-orang yang ada di zaman itu. Allah perlihatkan Ashabul Kahfi, penghuni gua, kepada orang yang zaman yang selepasnya, setelah mana beratus tahun mereka tidur di dalam gua dalam keadaan mereka sama sekali merasakan hanya beberapa masa sahaja. Firman-Nya lagi, liya'lamu anna wa'dallahi haqqan wa anna as-sa'ata la raiba fiha idh yatanaza'una bainahum amrahum, supaya manusia itu mengetahui bahawa janji Allah itu benar dan bahawa kedatangan hari kiamat tidak ada keraguan padanya,
ketika orang-orang itu berselisihan tentang urusan mereka. Ya, artinya sehubungan dengan masalah hari kiamat. Di antara mereka ada orang-orang yang percaya dengan adanya hari kiamat, dan di antara mereka ada orang-orang yang tak percaya. Ada yang beriman terus bagaimana diberitahu oleh Nabi dan dalam kitab mereka, kitab samawi, tentang kiamat, percaya. Walau tak ada bukti yang jelas. Ada yang tak percaya, ragu-ragu. Maka Allah menjadikan munculnya para pemuda penghuni gua untuk mereka sebagai bukti bahawa hari kebangkitan itu pasti wujud, pasti ada. Firman-Nya, faqalu bunu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim. Orang-orang itu berkata, binalah sebuah bangunan di atas gua mereka, Tuhan mereka lebih mengetahui tentang mereka. Ya, artinya marilah kita tutup pintu gua mereka dan biarkanlah mereka dalam keadaan seperti itu. Artinya pemimpin mereka menyerahkan bahawasanya kehadiran mereka itu sebagai bukti dan menyerahkan takdir ketentuan Allah. Maka manusia yang sesuai hidup di zamannya, tak sesuai hidup di zaman sesudahnya, akan jadi sukar. Kalau Ashabul Kahfi itu terus hidup di zaman yang baru, akan jadi satu kesukaran. Dia lain. Macam kita ni zaman lain, zaman dulu lain. Zaman dulu naik unta, naik kuda. Bayangkan orang yang zaman naik unta, tidur, bangun tiba-tiba nampak kereta api, kapal terbang, dia jadi apa? Jadi pening kehidupannya, jadi rasa kusut. Hari kebangkitan itu adalah suatu yang benar. Firman-Nya, qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Orang-orang yang berkuasa atas utusan mereka berkata, sesungguhnya kami mendirikan sebuah rumah pengibadatan di atasnya. Ibnu Jarir mengatakan, yakni meriwayatkan dua pendapat dalam hal ini. Salah satunya mengatakan bahawa sebahagian dari mereka adalah orang-orang Muslim. Pendapat yang lain mengatakan sebahagian dari mereka adalah orang-orang musyrik. Hanya Allah yang lebih mengetahui kebenarannya. Maka dalam hal ini ada yang tak beriman, yang bukan beriman, bukan Islam. Maka mereka nak mendirikan tempat ibadah di situ. Ada pendapat kata yang dimaksudkan meletak menutup pintu, menutup pintu gua, yang dikatakan tempat ibadah bukan bermaksud kepada menyembah Ashabul Kahfi, menjadikan sembah kubur Ashabul Kahfi, bukan itu. Ini dia makna zahir ayat, menunjukkan bahawa orang-orang yang mengatakan demikian adalah para penguasa yang berpengaruh di kalangan mereka. Akan tetapi, terpujikah perbuatan mereka itu? Nak menjawab pertanyaan ini menurut Imam Ibnu Katsir masih perlu adanya pertimbangan yang mendalam, mengingati sabda Nabi SAW, la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa salihihim masajid. Semoga Allah melaknat orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani Kristian kerana mereka menjadikan perkuburan nabi-nabi dan orang-orang soleh mereka sebagai tempat ibadah. Ini tak boleh. Menyembah kubur tak boleh. Ini kena faham. Maka adakah yang dimaksudkan membina masjid itu menyembah, disuruh menyembah kepada Ashabul Kahfi itu, kubur Ashabul Kahfi itu? Barangkali dia sebut masjid yang dibina.
membina masjid di kawasan berdekatan kuburan tak jadi masalah. Tak dari sudut syarak membolehkan membina masjid di kawasan perkuburan. Yang tak boleh menyembah kubur, tak boleh. Ini dia. Ini dia. Ataupun solat atas kubur, tak boleh lah. Atas kubur. Kalau kubur sebelah masjid, itu lain. Ataupun kubur dalam masjid tapi bukan tempat sembahyang. Tempat kita sembahyang. Kita sembahyang atas kubur, tidak. Ini kita kena faham. Telah diriwayatkan pula kepada kami dari Amirul Mukminin Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, Imam Ibn Katsir meriwayatkan dari Umar Ibn Al-Khattab, riwayat dari Umar Ibn Al-Khattab, bahawa ketika ia menjumpai perkuburan Nabi Daniel di zaman pemerintahannya di Iraq, maka dia memerintahkan agar perkuburan itu disembunyikan dari orang ramai, dan batu-batu bertulis yang mereka temukan di tempat itu dikuburkan sekali. Batu bertulis tersebut berisikan kisah-kisah kepahlawanan dan lain-lainnya. Berlaku Sayyidina Umar menguasai Iraq. Maka bila menguasai Iraq, ada terdapat kubur Nabi Daniel dan ada batu-batu bersurat. Lalu suruh dikuburkan, disembunyikan dari orang ramai, sebab dirisaukan masyarakat pada masa itu. Mereka menyembah kubur Nabi Daniel. Takut begitu. Jadi berlaku syirik. Jadi kaedah ulama perkara sadduz zari'ah, menutup pintu kerosakan. Kalau ziarah kubur tak jadi masalah. Baca Quran kat kubur tak jadi masalah. Bertawasul dengan orang soleh tak jadi masalah. Ada pendapat yang membolehkan bertawasul dengan orang yang soleh, sama ada hidup atau mati. Ada pendapat yang membolehkan. Namun menyembah mereka tak boleh. Ini dia. Saya akan perincikan lagi nanti. Ayat ini juga dijelaskan keadaan mereka. Ada kata namanya tamlighah tadi. Pemuda yang bawa wang nak cari makanan, katanya di kota yang bernama Efesus. Lalu menemukan rakyat yang beriman, yang beragama tauhid. Rakyatnya beriman penuh dengan kejadian hari kiamat, dan ada yang masih ragu, yang menyatakan hari kiamat dibangkitkan roh-roh, sedangkan hari kiamat dibangkitkan roh dan jasad. Ini banyak peristiwa-peristiwa yang membicarakan kepada kita yang bahawasanya kisah ini menjadi bukti Allah Maha berkuasa membangkitkan. Maka perlu kita faham melalui kisah yang disebut dalam Al-Quran, disebut dalam nahna periwayatan hadis-hadis Nabi SAW. Bagaimanakah umat Islam memahami dari kisah-kisah, cerita-cerita, sirah-sirah, sebagaimana firman-Nya dalam surah Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratul li ulil albab ma kana haditsan yuftara walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi wa tafsila kulli syai'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kata Allah, laqad kana fi qasasihim ibratul li ulil albab. Demi sesungguhnya adalah pada kisah-kisah mereka, yakni kisah-kisah para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, ibratul li ulil albab, menjadi pengajaran kepada orang yang menggunakan akal fikirannya. Kisah-kisah dalam Quran yang banyak, ada kisah-kisah
juga golongan yang Allah Subhanahu wa taala azab dan sebagainya. Ada kisah Ashabul Kahfi, macam-macam kisah itu. Maka hadisan yuftara, tidaklah kisah-kisah cerita-cerita itu tidaklah kisah yang direka-reka. Bukan kisah direka-reka, kisah yang benar. Cuma kisah dalam Quran ini tak disebut tarikh bila masuk, waktu bila, zaman bila, di negara mana, dia tak sebut. Dalam Quran tak sebut begitu. Tapi kisah-kisah itu ada tujuan. Kisah-kisah Al-Quran untuk ibrah, untuk pengajaran yang kita ambil. Walaupun terdapat syarah-syarah mengikut pengkaji-pengkaji sirah, pengkaji-pengkaji sejarah, maklumat-maklumat sama ada betul ataupun maklumat yang diragukan kepastiannya, namun puri penting dari sudut kisah-kisah pengajaran yang paling penting. Walakin tasdiqal ladzi baina yadayhi, tetapi ia mengesahkan apa yang tersebut di dalam kitab-kitab agama terdahulu daripadanya. Wa tafsila kulli syai'in wa hudaw wa rahmatan liqaumin yu'minun, dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu serta menjadi hidayah, petunjuk dan rahmat bagi kaum yang mahu beriman. Perlu kita faham bahawasanya di zaman-zaman terdahulu hingga kini, di mana Allah Subhanahu wa taala datangkan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, tidak lain dan tidak bukan semua nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam mengajak kepada keimanan, mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Ini sama. Dalam perkara mentauhidkan Allah, dalam perkara keimanan tentang hari akhirat, hari kebangkitan, semua nabi-nabi dan rasul-rasul sama aja. Dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sama aja. Firman-Nya dalam surah An-Nahl, walaqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wajtanibut taghut faminhum man hadallah wa minhum man haqqat 'alaihi dhalalah fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Dan demi sesungguhnya kami utuskan pada tiap-tiap umat ada rasul. Ya, rasul-rasul ini seruannya, sembahlah kamu kepada Allah, jauhilah kamu taghut, maknanya jangan sembah selain Allah. Sama aja, sejak Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, semua suruh beriman kepada Allah, percaya perkara-perkara ghaibat, perkara yang tak boleh dipikir dengan akal manusia tak boleh fikir, terbatas akal kita nak fikir. Suruh beriman, itu seruan. Faminhum man hadallah, maka ada di kalangan mereka orang yang Allah beri petunjuk. Wa minhum man haqqat alaihi dhalalah, dan ada di kalangan mereka orang yang pasti ke atasnya kesesatan, jadi sesat. Ini perkara ikhtiari. Allah beri petunjuk, mana yang betul, mana yang salah, maka kita yang pilih mana betul yang salah. Walau hakikat hidayah itu hanya milik Allah Ta'ala. Fasiru fil ard, maka berjalanlah kamu di muka bumi. Fasiru, sirah, tengok sirah. Ya, ini zaman hari ni kita tak belajar sirah, ini jadi masalah. Sirah, sejarah kena belajar. Kalau dia masjid, surau, ada pengajian sirah. Kita di waktu kita bulan kita menyambut Rabiul Awal, bulan Rabiul Awal biasa kita sambut kelahiran Muhammad SAW. Kita biasa sambut Maulidul Rasul. Tapi setakat mana kita baca sirah Rasul, kita belajar sirah Rasul, kita nak ikut contoh tauladan Rasul, tapi kita tak baca sirah Rasul. Allah sebut dalam surah Al-Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira.
Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah uswatun hasanah, contoh tauladan yang terbaik. Kita tahu Nabi ini contoh tauladan yang terbaik, tapi kita tak pelajari tentang Nabi. Hatta hari ini hadis-hadis Nabi SAW yang tidak dibaca, tidak dipelajari. Hadis-hadis Nabi bermaksud perkataan-perkataan Nabi, perbuatan-perbuatan Nabi, dan takrir dengan maksud perbuatan para sahabat yang diiktiraf oleh baginda Muhammad SAW. Maka hadis-hadis Nabi, sirah Nabi yang mesti dipelajari kalau kita nak tahu, nak ambil contoh tauladan baginda Muhammad SAW. Hatta dalam Quran merupakan akhlak Nabi. Dibicarakan kisah-kisah, fasiru fil ard, berjalanlah kamu di muka bumi. Fasiru, bacalah sirah. Fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin, maka perhatilah bagaimana adalah akibat orang-orang yang mendustakan nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Ini dia, ini perlu kita faham. Mereka sama tentang keimanan tauhid, tentang keimanan berkait hari kebangkitan sama saja. Adapun dari sudut syariat, pelaksanaan, perundangan mengikut rasul-rasul zaman masing-masing, maka zaman baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebut dalam firman-Nya surah Al-Maidah, likullin ja'alna minhum syir'atan wa minhaja, bagi tiap-tiap umat kami jadikan di kalangan mereka adanya syariat yang dibawa oleh Rasul, ada syariat, peraturan, dan juga ada minhaja, ada jalan mana yang kita ikut. Maka syariat Muhammad SAW syariat akhir zaman, maka syariat ini bermaksud bila syariat terdahulu dinafsahkan dengan syariat selepasnya, dipinda suatu hukum yang sesuai dengan zaman-zaman yang ada. Maka syariat Muhammad, walaupun baginda sallallahu alaihi wasallam sudah wafat, ajaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai hari kiamat kita ikut. Ni kita kena faham. Ni berlaku bila baginda sallallahu alaihi wasallam wafat. Bila Nabi SAW wafat, para sahabat ketika itu seolah-olah tak menerima. Hatta Sayyidina Umar Al-Khattab yang tak suka orang mengatakan Muhammad itu sudah wafat, walaupun Muhammad SAW sudah wafat. Tak terima orang cakap Muhammad sudah wafat. Maka bercakap-cakap Umar pada para sahabat. Datang Sayyidina Abu Bakar, setelah melihat jenazah Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar berdiri bercakap, jika kamu menyembah Muhammad, sesungguhnya Muhammad itu wafat. Tetapi jika kamu menyembah Allah, Allah itu Tuhan yang maha hidup dan sekali-kali tidak akan mati. Lalu Sayyidina Abu Bakar membaca ayat dalam surah Al-Ali Imran ayat 144, wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Dan tidaklah Muhammad melainkan seorang rasul, sesungguhnya telah berlalu dari dahulu sebelumnya para rasul, para nabi alaihi wassalatu wassalam. Maka apakah jika Muhammad itu wafat atau dibunuh, kamu berpaling tadah dari Islam? Adakah kita hari ini nak paling tadah dari Islam? Dan barang siapa yang berpaling tadah dari Islam, maka selamanya tidak akan memberi mudarat kepada Allah sedikit pun.
Dan kelak Allah membalas kepada mereka yang bersyukur, yang menerima syariat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau Nabi sudah wafat, ajarannya kita ikut. Sayyidina Abu Bakar bila baca ayat ini, surah Ali Imran ayat 144, lalu sahabat merasakan seolah-olah tak pernah jumpa ayat ini. Padahal mereka baca Quran, tetapi bila Quran dibawa kepada situasi yang sebenar, maka bagaimana Quran dapat dihayati dan dapat diamalkan. Maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq merupakan manusia yang memahami agama setelah para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Kemudian daripada ayat 21 surah Al-Kahfi ini yang kita baca, di antara pengajaran juga perlu kita faham, di mana baginda Muhammad SAW merupakan seorang nabi, seorang rasul yang menyampaikan risalahnya. Bila Allah wafatkan, maka selesai urusannya, maka syariatnya kita pakai. Dan baginda Muhammad SAW disuruh untuk kita memujinya, tetapi kita memujinya jangan sampai kita menyembahnya, sebagaimana orang Kristian yang menyembah Isa, menganggap Isa sebagai Tuhan. Ini batasan yang mesti kita faham. Ini berdasarkan firman-Nya dalam surah Ali Imran ayat 79. Maka li basyarin ayyu'tiyahul kitaba wal hukma wan nubuwah thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniin bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun. Maka li basyarin an yu'tiyahul kitaba wal hukma wan nubuwah. Tidaklah patut bagi seorang manusia yang Allah berikan kepadanya kitab agama dan hikmah serta pangkat kenabian, summa yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, sanggup mengatakan kepada orang lain, orang ramai, hendaklah kamu menjadikan orang-orang yang menyembahku dengan meninggalkan perbuatan menyembah Allah. Tak wajar bagi seorang Nabi itu mengajak orang menyembah dia. Ini sama juga alim ulama. Alim ulama ni dia tak maksum. Nabi-nabi tak maksum, alim ulama tak maksum juga. Nabi-nabi ni maksum, silap. Nabi-nabi ni maksum. Terpelihara dosa terdahulu dan terkemudian. Alim ulama ni tak maksum, ada kesalahan. Ada kesalahan. Tapi alim ulama pewaris Nabi. Mereka disebut golongan yang biasa orang sebut. Bila ulama masih hidup, kita sebut hafizahullah, orang yang Allah pelihara. Artinya mereka melakukan kesalahan, tetapi mereka orang yang tak melakukan dosa besar. Dosa besar dan cepat bertaubat. Ni sifat ulama. Adapun para nabi, para rasul alaihi wasallam maksum, terpelihara dari dosa kecil, terpelihara dari dosa besar. Kalau melakukan kesalahan sebagai manusia, dan kesalahan yang dilakukan adalah kadang berlaku suatu kesalahan untuk didatangkan suatu ilmu kepada umat. Contoh baginda SAW, dalam solat terlupa, Allah Ta'ala datangkan syariat boleh laksanakan sujud sahwi, yang dia panggil sujud sahwi. Ini ada sebab. Ini kita kena faham. Jadi sebagai manusia, kita tak boleh mengajak orang sembah kita, tak boleh. Sembah kita, asatizah baru jangan disembah, tidak. Kita sekadar menghormati mereka sesuai mereka sebagai guru. Walakin kunu rabbaniin, hendaklah kamu menjadi orang-orang rabbaniin yang hanya menyembah Allah Ta'ala dengan ilmu dan amal yang sempurna. Jadi golongan rabbani, bima kuntum tu'allimunal kitab wa bima kuntum tadrusun, kerana kamu sentiasa mengajarkan isi kitab Allah dan kerana kamu juga selalu mempelajarinya. Artinya nabi-nabi dan rasul-rasul mengajarkan kitab
dalam pada masa yang sama diajar oleh Allah, dididik oleh Allah, ditarbiah oleh Allah. Alim ulama mereka mengajar, mereka juga ditarbiah, mereka juga perlu ditarbiah, dididik. Perlu memohon, mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi daripada peristiwa ini dimaksudkan membina masjid kubur, kita sesuaikan dengan syariat baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama sekali kubur-kubur orang-orang soleh itu tidak boleh disembah, boleh diziarah. Untuk saya kata tadi, untuk kita tawassul dalam rukun tawassul dalam perkara cabang, boleh kita bertawassul dengan orang-orang soleh yang hidup, tak jadi masalah. Adapun yang mati khilaf ulama, tapi khilaf ulama boleh kita ambil juga dah. Boleh kita ambil ertinya orang soleh sama ada hidup atau mati, boleh kita tawassul, tak jadi masalah. Itu dalam perkara cabang agama dalam bertawassul, ambil barakah mereka, itu sangat amalan yang dikira mulia. Jadi cukup setakat itu. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Kita sambung akan datang, sama-sama kita berdoa. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala muhabbatik bal taqan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa ta'ahadat ala nasrati syari'atik. Fasikillahumma rabitataha, fasikillahumma rabitataha, fasikillahumma rabitataha wa adimuddaha wa ahdi asubulaha wa mul'abi nurika alladhi la yakhbu washrah suduraha bi faydil imani bi wa jamil tawakkuli alayka wa ahya bi ma'rifatik wa qadal syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rzuqna mutaba'atan nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ibadatan wa amalan salihah wa tawaffana ala sunnati wal jamaah wa tawaffana ala sunnati wal jamaah wa tawaffana ala sunnati wal jamaah. Ya Allah, matikanlah kami tergolong dalam golongan ahli sunnah wal jamaah. Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a, Allahumma shayyiban nafi'a. Ya Allah, ya Tuhan kami, turunkanlah hujan kepada kami, hujan yang memberi manfaat, bukan hujan yang memberi mudarat. Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, ya Tuhan kami, turun sesuatu mengelilingi kami dalam keadaan musibah tidak menimpa kami. Allahumma hafazna wal muslimin, Allahumma hafazna wal muslimin, Allahumma hafazna wal muslimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dan seluruh umat Islam. Wa qina wa iyyahum syarral makhawifi ajma'in. Dan peliharalah kami dari segala keburukan yang kami takuti. Wahfazna minal fitani wal wabai wa syururil ghawgha'i wa saulatiz zalimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dari fitnah-fitnah ujian dan wabak penyakit, serta kesengsaraan rakyat jelata dan juga serangan musuh-musuh yang zalim. Wa ja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah kami dari segala macam keburukan. Allahumma syrif 'anna al-qahta wal ghalaa wal waba wa jami'a anwa'il bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wahai Tuhan kami, wahai Tuhan yang Maha Pemurah, hindarilah kami dari segala kemelaratan, kelaparan dan juga dari ketidakstabilan ekonomi yang membuatkan berlakunya inflasi barang, serta hindarilah kami dari wabak penyakit dan juga dari segala macam mara bahaya bala bencana. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Allahumma kshif 'anna al-qahth, Allahumma kshif 'anna al-bala' wal waba' wal fahsya
ما لا يكشف أحد غيرك تأصلنا بعزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير اصرف عنا الأذى إنك على كل شيء قدير ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اجعلنا مقيم الصلاة من ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami rahmat-Mu dan kurniakanlah kepada kami dari urusan kami petunjuk-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.